Hello, Assalamualaikum. Selamat pagi. Minta maaf ya kelas. Uh, saya sakit tekak. Sakit tekak. Lepas tu, malam saya tidur lambat juga. Sebab ada kerja sikit. Tidur pukul 2. Okay, uh, hari ni, okay, pagi ni kalau kita tak sempat untuk Uh, kita tak sempat untuk apa discuss awak boleh sambung tengok kemudian ya saya tetap akan sambung discussion ni cuma awaklah bila dah pukul 9 awak ada kelas uh, awak pergi kelas awak tu dulu okey and then our uh, continue kemudianlah okey sebab satu paper kita ambil 2 jam lah, untuk kita bincang okey so uh, dengan suara saya tak okey tak dengan suara kan nampak saya kan Okay so kejap ya saya nak share screen Saya sakit tekak tau tak hmm. Pinggang pun sakit juga Macam awak uh, Banyak duduk atas kerusi Sakit belakang kan So awak sesekali, sesekali Bila awak study Awak penat kan 30 minit macam tu Awak kena rehat kejap Awak kena Apa ni Awak kena awak kena rehat sekejap dalam 30 minit okey awak study lebih kurang kan bila awak rasa macam dah tak boleh tumpu awak kena rehat kejap rehat dalam 5 minit pergi minum air ke okey tapi kena kena tahulah ya 5 minit tu untuk rehat ya jangan 5 minit tu pergi main game lepas tu tidur ah ha, tak boleh lah nampak tak skrin saya ni okey nampak kan Okey. So ni skor A3. Okey, sambil awak jawab, okey, cuba jawab soalan nombor satu. Sambil awak jawab tu, uh, saya nak bebel kejap. So, uh, awak kalau okey, baca soalan dah cuba jawab ya. Saya nak bebel kejap. So, awak kalau rasa penat, uh, awak rasa penat, awak Uh, berehat kejap ya. Yeah? Uh, 30 minit pun lepas tu awak pergi minum air ke, okey pergi iron baju ke, awak pergi apa tengok kejap. tengok luar main kucing sekejap ke. Ah uh, 5 minit dah lah kan. Ah uh, jangan lama-lama ya. Yeah? Uh, yang penting awak kena rehat kejap. Awak tak boleh berterusan 6 jam dekat meja. Dia tak dia tak efisien. Okey, pembelajaran yang tak efisien, tak smart study macam tu lah. Okay, so last-last dalam masuk ke jam ketiga, keempat, kelima tu kalau awak macam berterusan, awak tak rehat sekejap, uh, awak akan ke jam ketiga, keempat, kelima Okay, awak akan rasa benci dekat subjek yang awak duduk tengok tu. Kan, awak rasa penat kan. Lepas tu awak rasa fed up ataupun awak tak boleh tumpu dah. Uh, awak, awak akan lebih kepada main... Uh, tak tumpu, awak Pegang ni pun main game lepas tu awak akan cabut rambut dan sebagainya. So awak dah tak boleh pun tumpu. Okey. So kalau penat kalau tak boleh nak fokus awak uh, berehat sekejap. Okey. Uh, jangan jangan duduk pergi tidur lepas tu tidur je. Jangan macam tu. Okey tak boleh ya. Jangan macam tu. So uh, apapun um, uh, apapun awak kena ni lah disiplin lah diri tu kan. Uh, jangan rasa penat ya terus terus pergi turun bawah kafe makan 2 jam habis lepas tu baru naik balik ah ha, jangan macam tu Okay alright so kalau awak tak sempat habis uh, tengok discussion saya pagi, pada pagi ini so awak uh, boleh sambung kemudian lah Okay jom kita tengok soalan pertama Okay soalan pertama Okay uh, tengok number dia dekat sini ya Number dia dekat sini Okay, number satu. Which of the following process is not involved in condensation? Okay, nampak ini soalan yang berbentuk negatif. So, bila awak jawab soalan, okay, lebih baik awak bercakap seorang diri. Awak cakap, baca benda tu perlahan. Okay, uh, bila awak macam... Uh, Maksudnya baca dalam hati kadang-kadang awak mudah untuk keliru kan Mudah untuk careless So awak baca je perlahan uh, Tapi jangan kuat sangat kan Sebelah-sebelah ni ada kawan nak, nak exam juga Tak boleh lah kan uh, So baca pelan-pelan Which of the following process is not involved So garis dekat not involved tu In condensation Ya, yeah, Tak terlibat dalam proses kondensasi Okay condensation ni kita tahu Proses di mana dia condense Dia akan remove water Okay dia akan buang Air remove water Then dia akan combine The remaining molecule Dia akan combine dia akan gabungkan dia akan bina Ikatan okay maksudnya dia akan Form bond okay untuk dia Combine Okay molecule ha, Dia akan combine molecule So apa yang tak berlaku Dalam condensation sebenarnya Formation of glycosidic Bond between glucose And fructose all right So yang ini berlaku. Alright. Uh, glycosidic bond akan form between glucose and fructose. Boleh sebab dia nak membentuk apa? Nak membentuk sucrose kan? Okay samalah case dia kalau glucose dengan glucose nak membentuk maltose. Alright so yang ini berlaku. This is not the answer even though dia betul. Number 2, esterification between glycerol and fatty acid to form triglyceride. Also, this is condensation. Glycerol gabung dengan fatty acid. Alright. Tiga fatty acid contohnya. Dia akan berbentuk triglyceride. Okay, yang ni betul juga. Tapi bukan jawapannya. Okay, and then C, breakdown. Breakdown of dipeptide, synthesis of cellulose. Synthesis of cellulose is pempolimeran kan? Gabungkan banyak monomer. So, bila gabungkan banyak monomer, maksudnya kita combine molecules. Alright, so this is also condensation. So, this is true. So, yang tak betul kat sini, not involved adalah breakdown. Breakdown of dipeptide adalah terbalik kepada condensation. Alright, di mana this is hydrolysis. So hydrolysis kita addition of water tambah air. Okay so sebaliknya lah. Faham tak ya? Yeah? So kebolehan awak untuk baca soalan, untuk digest soalan adalah amat penting. Untuk analisis, untuk memahami soalan tu adalah sangat penting. Alright, selain awak, awak garis dia punya keywords, awak juga kena tengok dia punya jawapan, keywords pada jawapan. Alright, next question, number 2. The diagram below shows a number of specialized cells From plant and animal tissue Which cells provide mechanical support Okay yang mana antara banyak-banyak sel -banyak ni Yang memberi kekukuhan Ataupun kita kata dia akan uh, support uh, plant Daripada uh, uh, Apa nama ni uh, Maksudnya untuk apa-apa aktiviti dalam badan Right. Uh, this cell dia akan involve. Dia akan involve apa-apa activity untuk uh, translocation ke okay untuk uh, transportation ke kan. Okay. Dan untuk support lah untuk support. Kalau kalau uh, physical for physically secara physical individu tersebut pokok tersebut dia mesti survive kalau ada mechanical support ini. Okay. So provide mechanical support. Implant Okey, kalau kita tengok macam ni, uh, ni sebenarnya berbentuk silinder. Okey, berbentuk silinder kita tengok panjang macam ni dan dia ada lubang-lubang macam ni, dia ada piece. Okey, dia ada lubang-lubang macam ni. Dan dia ada dia berbentuk silinder. Silinder ya. Ini bukan masa. Alright, dia bentuk macam ni, ini bukan masa. Kalau masa dia akan tunjuk lebih daripada satu cylindrical shape. Kalau striped muscle ke, okay, dia akan tunjuk otak jalur kan. Dia akan tunjuk jalur-jalur yang banyak, okay. Tapi ni dia tunjuk macam satu sahaja saluran, okay, dan ada uh, pore, ya. Yeah? Ada piece. Piece ni adalah pore lah. Dia punya lubang-lubang liang, alright. Saya berpendapat P ni adalah xylem. Alright. Uh, sini pula awak tengok sel yang macam ni, tirus macam ni. Ini dalam animal cell. Alright, kalau yang ini tadi, ini adalah plant cell. Okay, ini adalah animal cell pula. Kalau kita biasa tengok tisu-tisu, bentuk tisu-tisu, kita nampak ini bentuk macam mata. Alright, macam mata. Dia ada pointed end dekat hujung ni. Hujung dia tirus, tapered end. Okay, tapered ataupun kita kata pointed end. Berbentuk tirus, spindle shape macam ni. Okay, ini adalah smooth muscle. Smooth muscle cell, smooth muscle cell. Alright, kalau yang macam ni pula, ada penebalan uh, composition something dekat tepi. Alright, dan dia punya sel polygonal. Dan kamu nampak tak sini dia ada uh, nucleus. Okay, dia ada nucleus. Maksudnya dia bukan dead cell. Dia bukan sel yang mati. Maksudnya dia bukan sclerenchyma. Alright, dia bukan juga sel adalah animal. Dalam animal ke? Bukan juga. Dia ada nukleus kini right. Dia ada deposition. Ada penebalan satu konten dekat tepi. Maksudnya dia kolon kaima. Kolon kaima. Okey kalau awak tengok beza kolon kaima dengan skleron kaima. Dua-dua ada deposition. Ada orang kata apa? Ada bahan yang berada dekat tepi cell wall. Kalau untuk sclerenchyma dia ada penebalan lignin dekat tepi ni. Okey cuma dia dead cell. Dead cell dia tak ada vacuole. Okey dia tak ada nukleus, dia tak ada vacuole sebab dia tak ada dia tak boleh buat uh, aktiviti yang banyak seperti uh, living cell. Okey. So sini kita tengok ada penebalan cellulose ya De dekat tepi-tepi a -tepi, uh, cell wall ni. Okey and then ini adalah collenchyma Okey, yang ni pula bentuk macam ni, ini bukan batang pokok ya. Ini adalah compact bone. Sebab kita tak pernah belajar pun pasal batang pokok ya untuk sili bawa. Okey, this is compact bone cell dan uh, uh, apa nama ni? Uh, Osteocyte ada di dalam compact bone lah kan. Okey, uh, ni ni kita punya structure compact bone. Okey, dan last sekali kita tengok tall and slender tissue dan ada cell-cell tinggi macam ni pula, pastu ada goblet cell. Okey, ini goblet cell, cell untuk rembeskan mucus. Okey, dah last sekali kamu tengok cell ni dia tinggi macam ni. Okey, epithelial cell lepas tu ada ada bulu-bulu pula kan? Bulu-bulu. Ada macam ni lah, ada hair like structure. Dia berbentuk hair like structure. Berbentuk bulu-bulu kat atas permukaan sel tu, kat atas permukaan tisu tu. This is goblet cell and then cell ni tinggi. Okay dan kamu tengok nukleus dia near to the base, near the to the base and nucleus dia berbentuk oval Okay, sometimes dia tulis oval nuclei uh, so bila singular oval nucleus lah nucleus berbentuk bujur ya yeah. and then nucleus dia berada dekat dekat bawah sikit so ini adalah simple sebab dia ada cilia so ciliated Ciliated uh, columnar epithelium Ha, awak tak perlu tahu nama penuh tu kan. Tapi ambil masa untuk awak digest benda ni. Okay, ambil masa. Kalau awak tak pernah baca, awak tak memahami konsep setiap tisu dan sel dalam animal dan plant, awak tak boleh jawab. Okay, that's why pentingnya pertama, awak kena faham konsep. Bila faham konsep, baru boleh hafal. Baru boleh ingat. Okay, awak kena faham konsep. That's why pentingnya awak memahami tutorial saya masa saya discuss. Right? Uh, awak tidak boleh baca dan hafal je. Awak tidak boleh skor bio kalau macam tu. Setakat hafal je mungkin boleh skor lah tapi tak boleh uh, menjawab soalan yang uh, yang higher level, thinking level macam ni. Okay, that's why pentingnya buat soalan. Okay, so mark only one over, maksudnya uh, tandakan satu saja. Kalau P ni tadi, uh, mark apa jawapan dia? The diagram below shows a number of special cell from plant and animal which cell provide mechanical support. Okay, untuk mechanical support tu, uh, maksudnya memberi kekukuhan ya pada pada organism. Alright, kalau saya, saya akan jawab P. Okay, uh, compact bone. Uh, muscle cell tidak ya, muscle cell untuk pergerakan badan. Uh, yang um, involuntary movement. Okay, P ya. Yeah. Uh, so, pangkalan yang tak ada P kan. Uh, compact bone ya, yeah. dia bagi kita bentuk badan kan. Dia support badan kita, compact bone. So, yang tak ada S salah. Okay. Uh, T dia lining tissue saja. Alright, dia bukan untuk pergerakan ya, eh. dia lining tissue. Uh, dia melapisi uh, badan saja. Hmm, so bukan. Okey, satu lagi kolon kaima lah. Kolon kaima dia bagi bentuk kepada pokok herbaceous plant. Macam rumput ya. Yeah. Uh, rumput tu dia tak ada xylem, dia tak ada terlampau banyak xylem di mana dia keras ya yeah. dia tak ada dia dia bukan woody plant kalau woody plant, dia memerlukan xylem yang begitu banyak, ya. Dia uh, kalau pokok herbaceous plant, pokok rumput, ya, pokok yang uh, annual plant, pokok yang ber, ber, kata apa, bukan berkayu, ya. Dia tak berkayu. So, pokok ni dia memerlukan lebih banyak kolon kaima, okey, untuk support dia. Dan satu lagi untuk flexibility, bila kita lenturkan ranting pokok, okey, ataupun kita uh, pegang daun pokok, lepas tu kita tak tarik tapi kita kita, bukan uh, okay, maksud saya kita kita tarik lepas tu kita lepas nanti dia melantun balik kan dia fleksibel kan sebab dia banyak kolon kaima dekat pitil dia okey ni pokok so kalau pokok tu ada ranting ataupun pokok tu keluar daun kat sini so dekat kawasan Ah, sorry class. Dia ter-off sendiri. Tak tahulah. Mungkin. Okey, nampak tak screen saya ni? Hmm. Okey ke kelas? Bagi feedback sikit. Okey, okey ke? Ha, ah, nampak ya? Eh? Sambung ya, eh? kita sambung. Alright, saya tak tahu. Dia ter-off sendiri. Uh, komputer saya ni mungkin dah terjam dah kot. Saya buka terlampau lama. Okay. So, uh, jawapan dia P, Q dan P, R dan S. P, R dan S. Okay, betul tak? Ah yes. Okay, jawapannya R dan S. Okay. Alright, next question. Which of the following statement is incorrectly? Okay, ni soalan yang negatif juga. Ah, uh, incorrectly describe the compact bone. Alright, so compact bone a cons it consists of living cell embedded in a matrix mainly of chondrin. Bila sebut chondrin incorrectly, incorrectly. Matrix ada ke chondrin? Ada ke chondrin kita bincang dalam compact bone? Ada ke chondrin? Living cell dia tak duduk dalam living cell dia uh, kalau compact bone living cell dia nama osteoblast ataupun osteocyte dia ada dalam lakuna kan? Dan dia punya matrix kita tak panggil chondrin. Alright, uh, compact bone matrix dia kawasan space dia kita yang saya tahu matrik dia dia ada kandungan kalsium karbonat. Okay, that's why dia, dia keras ya, eh? dia hard. So chondrin ni cerita dalam chondrin, chondriocyte, chondroblast ini dalam uh, apa nama ni? Uh, cartilage kan, hyaline cartilage. Tapi tak apa, kita KIVA, kita tengok B, it is made up of numerous harvestian system, betul? Alright, dia yang bulat-bulat tu namanya harvestian system ataupun kita panggil osteon. Alright, dia ada bulat-bulat tu, setiap bulat-bulat tu kita panggil osteon. Ataupun harvestion system ya, yeah. nama lain osteon. Okay, betul. Osteoblast are found in lacuna between lamella. Alright, kalau tengok gambar uh, compact bone, dia ada macam bulat-bulat macam tu kan? Ingat tak gambar compact bone? Awak boleh rujuk muka surat. Alright, compact bone. Uh, Bolehlah tengok nota awak tu. Alright. Bila awak buat soalan, awak tengok nota tu, uh, tu ya. Yeah? Sekejap eh, mana dah? Saya pun lupa. Sekejap. Compact bone. So between the lamella, there are uh, macam bentuk mata-mata yang warna gelap tu kan. That is the lacuna. So in the lacuna, setiap, setiap structure lacuna ni dia menyimpan sel-sel bagi tulang ya. Yeah? The uh, compact bone cell iaitu osteoblast ataupun osteocyte. Ha, bentuk dia awak boleh tengok ya muka surat 37 ya so a uh, cell osteoblast ataupun osteocyte ni adalah sel tulang dia berada dalam lacuna between lamella Okay. di antara bulat-bulat bulatan concentric circle ni ini lamella so di antara lamella tu dia ada lacuna so dalam lacuna contain uh, bone cell osteocyte ataupun osteoblast so di antara lamella tu right? Lakuna kan? And then setiap uh, lakuna ni uh, dia ada keluar canaliculus kan? Canaliculi untuk sambungkan lakuna dengan lakuna. So therefore ada uh, apa nama tu? Uh, macam dia ada pertukaran exchange of gas, dia ada apa uh, per, perhantaran nu, uh, nutrient supply from osteoblast to osteoblast. Okey. Okay and canaliculus connect the lacuna to each other. Betul, betul. So, jawapan dia A. Alright? Yang salah ya. Uh, sebab ini dalam hyaline cartilage, dalam rawan. Okay, next question. How many copies of each different DNA molecule will be found in a cell at the start of each of stage of, of these stages of the uh, cell cycle? Okay. Orang yang buat bahasa Inggeris dia pun pening-pening juga kan. Uh, berapa banyak salinan copy of different DNA molecule will be found in a cell that uh, in a cell at the start of each stage cell of mitosis. Okay, so dia cerita dalam mitosis. So dalam G1 phase, DNA molecule, kalau uh, G1, alright, G1 ini dia belum undergo DNA replication. So katalah ni dia punya Uh, ini dia punya Apa nama ni? kromosom kan? Ataupun DNA dia kalau banyak ni Ni dalam G1 So nanti dia akan gerak ke uh, S-phase Alright? S-phase dia akan Jadi twice Okay dia akan jadi twice Kan? Twice macam ni Alright? Lepas tu dia masuk Ke G2 Dia akan masuk ke G2 Right And then uh, Dia akan sambung lah Benda ni sampai Prophase Right uh, Lepas tu sampai Anafase uh, Dia akan split Dia akan jadi half balik Okay So uh, Kita tengok jap Bila cytokinesis dia, dia dah half lah Dia dah separuh macam ni kan Dia dah separuh macam ni Okay So at the end of the mitosis, two cells produce, dua daughter cell dengan uh, kromosom ataupun DNA amount yang sama dengan the pre-existing ataupun the early stage. Okay, maksudnya sama dengan sini lah. Okay, uh, kita tengok G2 interface. Okay, yang ni salah lah. Sebab G2 dia sama je dengan prophase kan? Salah. Sebenarnya dia kena mengganda masa S, S phase kat sini. Okay. Masa S phase dia kena double up kan? The the amount of DNA dia akan double up. Alright. Kalau in terms of uh, kromosom dia masih sama bilangan kromosom tu. Ya. Yeah, tapi... Uh, amount of DNA dia dah jadi dua kali ganda Okay so kalau kat sini Sekali ganda so masa uh, Dekat prophase Dia dah jadi dua kali ganda lah, kan? Sebab dia dah undergo S phase So dia dah jadi dua kali ganda Kat sini dia akan kembali balik uh, Dia punya amount yang asal So uh, Satu dua satu Jawapan dia B Alright jawapan dia B B interface ni cakap different DNA molecule alright sebab dia kata how many copies of each DNA molecule will be found in a cell how many copies of different DNA Okey, Uh, saya bagi jawapan B lah kalau dia kata amount of DNA kan. Okay amount of DNA. Soalan ni dia agak fragile sikit. Sekejap eh. Copies of each different DNA. Kalau dia, dia sepatutnya sekarang ni dia kata jawapan dia D. Alright. Kalau D. Kalau D ini more to chromosome uh, number. Okay bukan amount of DNA more to chromosome number. Kalau chromosome number, ya, yeah, kita nampak daripada awal, kalau banyak ni, kalau kalau dia um, ada dua kromosom daripada awal, okay, akhir pun dia ada dua kromosom. Kalau dia satu kromosom, akhir pun dia ada satu kromosom. Ini betul. Okay, in terms of uh, copy of kromosom. Tapi in terms of DNA, dia dia akan jadi macam yang saya ajar ni. Ya, satu kali, dua kali ke satu kali ni, Okey, yang ni jawapan ni sepatutnya kan. Kalau dia kata amount of DNA. Okey, tapi sekarang ni how many copies of each different DNA? Copies of ni menunjuk kepada chromosome number. Chromosome number, okey. Ha minta-mintalah soalan macam ni tak keluar. Ya, mengelirukan saja. Dia nak chromosome number ke uh, DNA amount sebenarnya kan? Hmm. How many copies of each different DNA molecule will be found in a cell at stage at each stage of mitotic division. Okay, awak kena kenal pasti dulu kalau soalan macam ni keluar, awak kenal pasti dulu dia nak tentang amount of DNA ke? Okay, amount of DNA ataupun dia nak chromosome number. Ha, kenal pasti dulu kalau soalan keluar macam ni. Alright, kena pasti dulu. Kalau yang saya ajar ni, ni bila dia amount of DNA. 1X, 2X dan kembali kepada 1X. Kalau number of chromosome, um, ini jawapan dia. Right? Uh, number of chromosome daripada awal sampai lah akhir, dia sama saja. Amount of DNA, right, dia akan jadi sekali ganda, dua kali ganda. Lepas tu dia kembali balik sekali ganda. Alright? So, uh, saya, saya pun tak pasti soalan ni. How many copies of each different DNA? Tapi jawapan dia, dia kata D. Dia kata yang macam ni. Okay? Dia kata yang macam ni lah. Uh, tapi tak apa. Saya, uh, kalau saya, saya letak B lah kan? Uh, tapi soalan ni, dia more to chromosome number lah. So, jawapan dia D. Right? Jawapan dia D sebenarnya. Okay, bukan B. Kalau keluar soalan macam ni Kena identify dulu Chromosome number ke amount of DNA hmm, Saya pun silap tadi kan How many copies of each different DNA Dia bukan amount of DNA Okay So jawapan dia D Next question The graph show the length of spindle fiber During mitosis Which region of the graph show Well When All the centromere have detached from the spindle fiber. Dia menunjukkan perubahan kepada panjang spindle fiber sepanjang proses mitosis. Uh, which region of the graph show when all the centromere have detached from the spindle fiber? Ini masa dia tengah pendek. Ini masa dia tengah panjang. So, masa ni dia tengah panjang, masa ni dia tengah pendek. Okay, short masa ni dia long kan spindle the length the dia panjang the the length of spindle fiber kepanjangan spindle fiber mengikut masa so bila dia long dia extend lah bila dia short dia akan shorten okey bila dia long maksudnya dia akan extended kan extended dia memanjang okey kalau C ni dia memendek balik shorten okey dan yang ni dia shorten okey Maksudnya bila kita lukis spin, uh, Proses cell division tu Mula-mula uh, Dia akan panjang Sebab dia akan Attach pada Mula-mula dia pendek Bila pendek lepas tu dia keluar Macam ni dia panjang Lepas tu dia attach pada Centromere of chromosome kan Maksudnya Dia akan extend Dia akan memanjang macam ni uh, Ni bila ni masa Metaphase Sebab all the chromosome uh, Align At the uh, katulisiwa kan, satah katulisiwa, metaphase plate kan. So masa ni dia kena panjang, okay? Masa metaphase ini, tapi masa dia awal-awal masa dia prophase dia baru nak extend, dia baru nak keluar. Masa prophase, okay? Spindle fiber baru nak keluar, ha, baru nak terbentuk kan. So dia masa ni dia agak shorter, okay? Masa ni dia short, masa ni pendek, okay? Masa prophase ni dia pendek. Okey. Uh, masa dia metafase dia memanjang ya, tapi masa dia anafase dia akan shorten balik semula. Okey, masa dia anafase spindle fiber akan shorten balik sebab dia nak split. Dia nak split the sister chromatid kan ataupun homologous chromosome dia nak split, so dia akan memendek balik. Faham tak? Masa ni dia keluar tapi dia pen, dia agak pendek, sini dia keluar dia agak panjang, ya dia panjang. Yang ni dia masuk balik, dia simpan balik dia punya spindle fiber so dia akan shorten. Okay dan last sekali masa dia uh, telophase. Telophase kan uh, dia dah sampai kan sister kromatik dah reach dah reach dah sampai arrive to the opposite pole. Alright so masa ni spindle fiber akan simpan balik kan Dia akan simpan balik so dia memendek lah That's why kat sini dia begitu pendek dia turun macam ni graf dia Faham tak? Right? So masa dia B ni dia paling panjang. Masa dia metafase ni spindle fiber paling panjang sekali. Faham tak ya? Eh? So soalan dia uh, which region of the graph below okay graph show A B C D ni when all the centromere have detached from the spindle fiber. Have detached maksudnya dah melepasi. Okay dah melepaskan spindle fiber. So jawapan dia dah melepaskan melepaskan maksudnya dah tak tak pegang lagi spindle fiber so jawapan dia D lah masa dia dah detach okay alright next question in a small mammal allele for grey fur G grey okay bila baca tu tulis saya siap is dominant alright to the white fur So bila uh, tulis grey macam ni maksudnya dia punya genotip dia G besar dengan tak tahulah kan G besar, G besar boleh G besar, G kecil pun boleh Alright So, kalau awak tak kerti tulis macam saya ni Awak tulis macam ni Untuk grey ni Dia dominant kan ha, Sama ada G besar, G besar Ataupun G besar, G kecil ha, Awak tulis macam ni Awak keluarkan maklumat dia Lepas tu white Okay, white G kecil kan So, maksudnya G kecil, G kecil lah Kan, untuk white colour Sebab dia recessive kan eh? Okay, dan dia dah bagi huruf G kecil Uh, G kecil mewakili represent the recessive trait white Okay, the allele for long tail uh, T is dominant to the allele for short tail So, tulis juga Bila T besar ni, tulis dia long Maksudnya, dia punya genotype dia T besar, T besar Ataupun T besar, T kecil Dan allele for short tail Okay, adalah T kecil So, bila dia short, mesti dia T kecil, T kecil Dia homozygous recessive Faham tak? Ya. Yeah. So kita ada dua karakter yang kita observe dekat sini. Okay. Karakter pertama adalah warna. Uh, karakter yang kedua adalah kepanjangan. Okay. Color and length of fur. And then animal with grey fur and long tail will cross with those having white fur and short tail. Okay. So kita tulis animal with uh, grey fur. Okay. Grey fur yang mana? Grafer yang ini kan. Okay. So kita tu, kita contenglah sikit G. Okay macam ni. Dia kata animal with grafer and long tail. So long tail yang ni lah. Long tail maksudnya T. Dan kita tak tahu yang macam mana dia punya apa ni. Uh, dia. Homozygous dominant ke macam G besar, G besar, T besar, T besar ke Ataupun G besar, G kecil, T besar, T kecil Kita tak tahu yang mana satu That's why saya, saya tulis macam ni Okay sebab kita tahu dia punya phenotype Dia ada bagi tahu dalam soalan Grafer dan long tail Kita tahu dia punya phenotype Tapi kita tak tahu dia punya genotype Dia tak sebut yang ini heterozygous ke homozygous Dia tak sebut Dia tak sebut juga true breeding ke apa Dia tak sebut okay, Kalau hint dia Kalau dia kata true breeding True breeding of grafer and long tail Kita tahu dia punya genotype dia G besar, G besar, G kecil, G kecil tetapi dia tak sebut graper and long tail ini yang mana satu kalau dia sebut graper and long tail ini heterozygous kita tahu dia g besar g kecil okay? t besar t kecil faham tak ya cuma dalam soalan dia tak bagi tahu dia hanya bagi tahu phenotype sahaja phenotype sahaja untuk dua-dua karakter dia bagi phenotype saja that's why kita kena buat genotype yang macam ni okay? g garis t garis Okay, kemudian we we'll cross with those having white fur and short tail So, white fur, white fur yang ini Okay, white fur yang ini Short tail yang ini, dua-dua recessive kan So, kita tahu yang ini dia punya genetik dia Okay, G besar, G besar Right, G besar, G besar dan juga T kecil, T kecil kan So, yang ni kita boleh letak lah uh, uh, G kecil, G kecil dan T kecil, T kecil Faham tak? Okay, so maksudnya uh, crossing dia macam ni lah Kan? crossing dia macam ni lah. So, apa soalan lagi dia tanya? The table below shows the phenotype of the 55, 55, 55 or spring. What were the genotype of the parent? Okay. So, bila tengok macam ni. Okay. Ini bila kita tulis secara Mendel kan? Alright. Tapi kita tengok jumlah anak dia. Tengok jumlah anak dia dulu. Untuk kenal pasti ini adalah Mendel's ataupun Uh, linked genes kita tengok jumlah offspring Okay dalam uh, generation tu kita tengok ya yeah. So kalau dia macam ni maksud dia Mendels Yang penting kita nampak dia adalah Crossing dengan homozygous recessive Alright dia bukan self cross Dia bukan self cross class Dia bukan self cross maksudnya tak boleh 9331 lah Alright So sekarang ni kita tengok dia punya ratio kat sini nampak 15, 14, 14, 12 ni dia hampir sama. So kita boleh kelaskan dia punya uh, apa ni kita boleh tahu dia punya ratio adalah 1, 1, 1, 1. Okay 1, 1, 1, 1. Bilangan anak dia hampir sama. So nisbah dia 1, 1, 1, 1. So kita tahu ini adalah Mendel's bukan linked gene. Okay, kalau linked gene, uh, parental akan dapat a large number. Dua kumpulan akan dapat terlalu besar. Dua kumpulan lagi terlalu kecil. So, maksudnya ini adalah Mendel's test cross. Okay, bukan Mendel self cross. Sebab kalau Mendel self cross, bilangan anak ni awak akan dapat dia 9331. Okay, dia punya ratio tu yang 9 tu terlampau besar. Parental kan. Lepas tu nombor 1 tiga-tiga uh, tu dia recombinant dan satu-satu tu dia uh, homozygous So awak kena kena tengok balik awak punya nota ni. Awak tengok balik dekat bahagian. Okay, tengok balik dekat muka surat uh, Mendel's self cross. Okay, muka surat 70. Yang ni penting ni. Konsep kena hadam dulu. Baru boleh buat soalan. Okay bila buat soalan tu rujuk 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 ya yeah. tak ada tak ada tak ada masalah pun kalau tak rujuk ya yeah. so kena rujuk uh, saya tak ada masalah okey tak ada maksudnya tak salah pun awak nak rujuk nota sambil buat soalan kan okey yang salah tu bila dalam exam bawa nota okey so kalau soalan ni kita dah nampak macam ni so maksudnya kita boleh cancel lah yang ni tak boleh lah okey ni tak boleh lah ini self cross kan so tak boleh so antara a dengan d yang mana satu okey so Uh, daripada soalan tu kita boleh dapat juga sebenarnya G dengan T besar ni maksudnya yang ni tak boleh pakai lah. Betul tak? Ini tak boleh pakai, ini tak boleh pakai, ini tak boleh pakai. Okay? So ni jawapan dia. Kalau kalau awak boleh nampak daripada awal, awak boleh faham soalan tu dan awak boleh tengok anak tu, automatik awak boleh dapat jawapan tu dengan cepat. Okay? So ini adalah Mendel Test Cross. Dapat satu, satu, satu. Okay, uh, Mendel's uh, test cross with heterozygous ya, uh, maksudnya ni ya heterozygous uh, parent dengan homozygous recessive parent. Okay, senang cakap. Kalau kita compare dengan kita punya nota F 1 yang mana kita buat dengan test cross. Test cross kita mesti cross dengan homozygous recessive individu. F 1 ni, okay, uh, dia heterozygous lah, yang ni lah kan. Okey, kalau kita buat G besar, G besar, T kecil, T kecil, cross dengan G kecil, G kecil, T kecil, T kecil, ini kita panggil pure. Sorry ya, yang ini. Kalau kita buat T besar, G, G besar, G besar, T besar, T besar dengan yang ini kita panggil pure breeding. Okay, kita panggil pure breeding. Okay anak dia nanti semua sama saja. Okay, next question. A pure breeding, okay, ni dah dia dah bagi hint. Pure breeding plant with dominant phenotype of character P and the recessive character Q. Maksudnya P, P, Q, Q. Okay. Was crossed with the another pure breeding phenotype with the recessive uh, phenotype characteristic P and Q. Bila dia kata recessive ni, okay, dia nak dia nak orang kata apa. Kelirukan awak. Dia kata karakter P and Q. Okey. Karakter P and Q. Bukan alel ya. Bukan alel P and Q. So karakter P and Q. So tapi tak apa saya pakai nombor, uh, huruf P dan Q tu. So maksudnya bila resesi maksudnya macam ni lah. Okey. So uh, pure breeding ingat. Pure breeding. Uh, dia punya kroses tu mestilah homozygous genotype. Homozygous genotype. Okay, kalau pure breeding. Okay, kamu kena ingat konsep dia, pure breeding ni. Okay, dia ada dua cara nak tulis uh, pure breeding punya kroses. Sama ada P besar, P besar. Okay, dengan Q besar Q besar cross dengan P kecil P kecil Q kecil Q kecil ataupun P besar P besar Q kecil Q kecil cross dengan P kecil P kecil Q besar Q besar okey dua dua possibility macam ni ini adalah pure breeding sebab nanti bila awak dapat anak dia anak dia nanti bila awak cross kan awak akan dapat anak dia P besar P kecil Q besar Q kecil ini pun sama awak dapat P besar P kecil Ki besar, ki kecil. Awak akan dapat heterozygous offspring which is all offspring. Semua anak dia kalau ada seratus anak dia, anak dia akan ada sama. Okay. Same genotype dan same phenotype. Samalah kalau kita nak tengok pada monohybrid cross pun sama. Okay. All offspring have same genotype dan same uh, phenotype. Alright. Boleh faham? Okay. Uh, mari kita tengok soalan pula. The offspring of this cross will cross with double homozygous recessive for P and Q. And the following result obtained. Okay, soalan macam ni. Uh, sama macam soalan sebelum ini. Okay, kita tengok dia. Kalau dia buat hasil anak dia kan, dia kata the offspring of this cross. So, offspring of this cross. Offspring of this cross, kamu akan dapat P besar, P kecil. Q besar, Q kecil kan. Dia kata anak daripada crossing ini akan kita buat uh, self cross, uh, sorry cross pula dah. kita akan buat cross dengan double homozygous recessive P and Q. Maksudnya dia nak kita buat F1 cross test cross kan? Okay. So kalau F1 test cross awak akan dapat ratio satu, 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 satu. Faham tak? Kalau Mendel's F1 uh, test cross Dia akan dapat satu, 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 satu Ratio dia akan jadi Macam ni tadi okay? Dia akan jadi satu, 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 satu kan okay. Tetapi Kamu tengok betul-betul dalam soalan ni Okay Rupanya dia dapat Dia tak dapat satu, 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 satu Dia dapat dua kumpulan yang rekombinan yang begitu kecil Dan parental Group dia yang begitu besar Ini besar ni dua puluh dua 24 ni besar. Sepatutnya kalau Mendel kita dapat 1 1 1 1. Dia punya bilangan tu tak lari jauh. Tapi sekarang dua kumpulan ni yang recombinant. Okey, recombinant dia begitu kecil. Ha, so maksudnya kita boleh klasifikkan ini adalah bukan Mendel. Bukan Mendel F1 test cross tetapi ini adalah linked genes. Okey dua, dua, dua jeans P dan Q ni terangkai pada kromosom yang sama. That's why dia dapat macam ni. Dan this is linked gene test cross with, crossing over. Okay. Tengok, tengoklah awak punya konsep. Saya ajar dekat muka surat um, test cross crossing over. Saya ajar dekat muka surat atau ah, 72 dan 73 test cross with crossing over awak akan dapat ratio dia okey bukan 1 1 1 1 bukan ya eh? not not 1 1 1 1 tetapi parental phenotype yang begitu besar okey tengok muka surat 73 begitu besar Dan recombinant phenotype dia recombinant phenotype maksudnya kumpulan anak yang campur mak dengan ayah yang begitu kecil okey so Awak akan dapat This is linked gene With crossing over ya yeah, Di mana dia buat test cross So uh, uh, Soalan dia kata apa? Okay Soalan dia The offspring of this cross will Cross with a double homozygous recessive For PQ and following result Okay Soalan dia dia, tak, dia tanya apa? Okay Oh yes Dia suruh cari conclusion lah Maksudnya ini adalah Link genes, okay? Patutnya dia ada S dekat belakang ni sebab dia genes lebih daripada satu gene yang terangkai. Okay, this is not multiple allele. Ni bukan case multiple allele. Multiple allele tu macam cerita ABO blood group, ya. Yeah. Satu ciri diwakili represent dengan banyak allele. Macam dalam badan saya, badan saya saya darah O, oh. so saya punya kromosom Alel saya adalah IO dan IO. Dalam badan saya tak wujud alel IB ataupun IA. Faham tak? Kalau badan awak berdarah AB, dalam badan awak ada uh, dekat kromosom awak, dekat sini kromosom awak ni. Okey. Ah uh, partner dengan mata kromosom, katalah awak dapat alel awak darah uh, AB. So awak dapat darah uh, awak dapat alel IB uh, IA daripada mak IB daripada ayah contohnya lah. Okay, so bila dia fertilize, uh, dia akan restore lah kromosom uh, daripada mak dengan kromosom daripada ayah ni. Dia akan gabung kan. So awak dapatlah darah AB. Okay, dalam badan saya tak ada alel IA dan tak ada alel IB. Badan saya dua-dua ni saya ada IO dan IO. Faham tak? So orang lain yang berdarah uh, B, dia boleh ada IB IB dalam badan dia ataupun IB IB IO. Okey, begitu juga orang yang berdarah A, IA IA dekat kromosom pair dia tu kan, dekat alia pair dia tu ataupun orang tu IA IO. Faham tak? Itu multiple LL. Okey, this is Mendelian dihybrid inheritance salah. No. Okey, sebab bilangan anak tu dapat dua kumpulan yang begitu kecil ya, salah. So, ini pun salah, ni pun salah. Independent segregation P and Q, no. Ini tak ada independent assortment. Kenapa dia boleh dapat recombinant di sini? Di sini kalau recombinant dia disebabkan oleh crossing over. Okay, crossing over. Not due to the independent assortment. Okay, ingat. Kalau independent segregation ataupun independent assortment, ini adalah Mendel's. Mendel's dah hybrid second law. Okay, tapi... Uh, uh, recombinant ini dia akan hasilkan satu, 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 satu kan untuk test cross ni kan. Okey tapi kalau dalam case ni dia punya uh, variation dia disebabkan oleh crossing over. Faham? Ya. Yeah. So ini pun salah. So jawapan yang conclusion kita boleh bagi tahu dua-dua genes untuk P dan Q ini terangkai pada kromosom yang sama. So they are linked genes. Okay next question. Oh lama pula. Okay bertahanlah ya. Yeah. Okey Okay a woman Who is a carrier of hemophilia and phenotypically normal parents and is married to men without the recessive hemophilia gene? Which one of the following statement is true? Okay, perempuan ni dia carrier untuk hemophilia. Kita kena tahu dah hemophilia tu dia terangkai pada sex chromosome. So kalau dia perempuan dan dia carrier, maksudnya genotype dia adalah heterozygous macam ni. Okay, so dia kata phenotypically normal parent. Mak ayah dia normal. Okay. Uh, a woman is carrier hemophilia had phenotypically normal parent and is married to man. So, mak ayah dia, okay, mak ayah dia, uh, mak dia normal. So, kalau normal, mak dia, kita tak tak tahu juga kan, mak dia carrier ke, macam mana kan. So, dia boleh jadi macam ni. So, yang ni kita tak tahu. Bapak dia normal. Bapak dia normal. So, kalau bapak dia normal, H besar lah. Kan? Contoh lah contoh. Contoh ni saya. Okay ni mak saya ni bapak saya. So mak saya uh, tak ada hemophilia dia normal je tapi genotype dia saya tak tahu. Bapak saya, bapa saya normal so genotype bapak saya saya tahu macam ni. Okay so ini ini diri saya. Okay faham tak ya. So bila saya dapat saya ni normal saya ni carrier saya carrier. Ha, so dalam cerita ni saya ni carrier. So saya macam ni kan. So bapa saya mesti contribute X H besar. Sebab saya ni perempuan kan. Y tak boleh lah. So mesti yang ini ni saya dapat daripada ayah saya. Okay, daripada ayah saya. Yang ini saya mesti dapat daripada mak saya. Sebab saya carrier. So, maksud saya, mak, maksudnya mak saya punya genotype macam ni. Faham tak? Okay. Mak saya tak mungkin bagi yang ini dekat saya. Sebab kalau yang ni saya homozygous. Okay. Sekarang ni saya carrier. Carrier dia heterozygous. X besar, Xh besar Xh kecil kan. So maksudnya alel yang ini yang dapat kat saya. Okay So that's why saya punya uh, genotip saya carrier. So mak saya pun carrier. Alright. So dia tanya which one of the following statement is true? Yang mana betul? Okay dan dia kata saya kahwin normal parent and is married to man without the recessive hemophilia gene. Saya kahwin dengan lelaki yang tak ada recessive hemophilia. Maksudnya suami saya bila saya kahwin, suami saya pun X, H besar, Y. Faham tak? Okay. So, which one of the following statement is true? Her father must have a, must have been a carrier of hemophilia. Mana ada? Carrier tak boleh lelaki. Okay. Alamak. Mana dah? Okay. Mana dah? Okay. Tak boleh. Carrier tak boleh lelaki. Father tak boleh carrier. Salah. Okay. Sebab soalan nak yang true kan. Her mother also possess the gene. Ah. Mak, mak saya pun bawa the gene juga. X. Ini penyebab kepada penyakit ni. Okay. Tapi saya hold dulu. Saya nak baca juga yang lain. All of her son will be hemophilia. All of her son will be hemophilia. Anak lelaki saya akan jadi hemophilia. Uh, boleh dapat tak? All Sebab dia kata all So X Saya cuba uh, Saya cuba kawin pula Saya cuba cross kan Okay So yang ini Y ah, Tidak semestinya kan Tak semestinya semua anak lelaki saya Adalah hemofilia Yang ini cross eh ini ini cross ya so yang ini bila saya crosskan saya boleh dapat anak yang hemofilia lelaki tapi bukan all oh, sorry saya boleh dapat anak hemofilia lelaki okey tapi bukan all kebarangkaliannya bukan all dia adalah 25% saja bukan all Ya kelas lari pula dia punya soalan. Okey, saya boleh dapat anak 25% kemungkinan anak lelaki saya. Oh, sorry. Saya kemungkinan dapat anak yang hemofilia 25%. Tapi kalau anak lelaki saya, dia akan jadi 50%. Sebut anak lelaki. Kalau saya mengandung anak lelaki, 50% kemungkinan anak saya hemofilia. 50% kemungkinan anak saya normal. Kalau saya mengandung, Ha, yang ini uh, secara general Anak lelaki ke perempuan ke 25% kemungkinan anak saya Hemophilia Faham tak? Saya tak sebut lelaki dekat situ Okay So salah lah yang ni pun C ni salah lah okay. Being recessive The gene will not appear Phenotypically in any Of her children Salah lah uh, Maksudnya ada anak saya yang kemungkinan Carrier ha, Ni pun salah Okey. Yang ni jin ya. Jangan salah faham lah. Ini bukan salah. Ini bukan bermaksud salah ya. Saya, tulis tadi dengan pen merah. Okey. So yang paling betul kat sini adalah yang ini. Mak saya pun ada bawa jin hemofilia juga. Resesif alel juga. Dekat X kromosom dia. Dia pun carrier sama macam saya. Okey. That's why awak kena pandai untuk reverse balik awak punya genetic diagram ya. Uh, awak kena reverse macam saya ni lah. Ni lah saya buat ni. Okay maksudnya bila saya ni carrier mesti ada satu ala yang saya dapat daripada ayah. Okay iaitu dominant uh, ala macam ni sebab ayah saya normal kan. Uh, kalau mak saya mesti mak saya yang bagi ala resesif tersebut. Ya kalau tak saya dapat daripada mana saya nak jadi carrier tu tak? Okay. Awak kena baca, kena faham konsep dulu baru awak faham apa yang saya explain. Kalau awak tak faham konsep susah. Ya, yeah, that's why ini membezakan pelajar yang uh, critical thinking dia power, ya. Yeah, dia punya cara dia analisis sesuatu, dia memang cekap. Okay, itu yang membezakan awak dengan orang lain, ya. Yeah. Kalau awak nak jadi orang yang uh, sukses ataupun orang yang berjaya dekat luar sana, awak kena ada kebolehan untuk menganalisis sesuatu, membuat observation, Okay. Membuat pemerhatian. Okay. Benda ni boleh di develop. Contohnya awak dekat dalam bilik kan. Awak perhati je kawan awak tu. Awak perangai dia macam lain macam je kan. Awak, awak buat observation. Itu orang yang memang cekap. Okay. Awak perhati dia. Dia ni apa hal macam apa ni? Uh, psycho je kan. Haa. Uh. Okay, awak buat pematikan. Tapi jangan cakap dengan dia. Itu sebenarnya adalah satu kebolehan kritikal dan uh, creative thinking. Ya, Awak ada kebolehan tu. Awak kena develop. Hari-hari uh, awak buat benda tu. Okey, setiap hari awak observe dia. Saya perasan setiap hari mesti ada uh, apa ni? Burung uh, enggang datang dekat belakang blok saya ni. Saya perasan. Satu hari tengok dia tak datang. Oh, lepas tu uh, apa ni? Cuba awak jalan-jalan dekat luar. Oh rupanya dia tersangkut dekat apa ni dia tersangkut dekat perangkap contohnya ha, nampak tak itu di, di mana awak punya pemhatian tu tinggi tajam okey benda ni pernah berlaku dekat overseas ya pernah berlaku seorang perempuan tu dia tengok burung hantu selalu datang dekat tingkat rumah dia okey ada sarang burung hantu ada jantan betina tapi uh, dalam tempoh setahun tu tiba-tiba satu hari tak nampak kan lepas tu dia pun peliklah kan lepas tu dia pun pergi keluar dan bila dia keluar tu, dia tengok rupa-rupanya oh, buruh hantu jantan betina ni tersangkut dekat corong asap rumah orang. Okay, dan dia dapat selamatkan buruh hantu tu. Nampak tak? So, di situ awak bina awak punya critical thinking dan pemahaman yang tinggi. Okay, ni sangat penting bagi orang di bidang sains. Okay, bidang lain pun penting sebenarnya kan. Cuma benda ni awak boleh create. Okay, awak boleh latih diri awak. Okay, next question. Okay, lama pula ya. Yeah. Okay, stress pula saya bila lama kan. Okay, tapi tak apa ya. Yeah? Kalau awak rasa penat, awak rehat dulu. Nanti awak sambung balik. Okay, saya ni tak saya ni tak boleh nak stop sebab saya uh, banyak kerja lain yeah? ya. sebab satu lagi saya tak boleh stop lah saya punya live ni. Okay, next question. Gene PQRS occur in the same chromosome. Okay, kita dah tahu eh? bila dia kata same chromosome, maksudnya ni linked gene. Dia dah bagi hint. Investigation of a large Population produce the following crossover value between pairs of gene. So, dia bagi COB value, okay? COB value P dan okay macam ni P ke R bla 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 semua ni kan? Okay, so maksudnya ini COB value, okay? So dia suruh kita jar kira jarak lah kan? Investigation of a large Okay bukan, dia bukan suruh kita uh, kira jarak Jarak dia dah bagi dalam bentuk COV ni 1% COV value bersamaan dengan 1 map unit Ataupun 1 centimorgan ya uh, unit ni kita boleh baca dalam centimorgan ataupun map unit Okay, daripada satu jin ke jin seterusnya So, kalau dia bagi nilai ni kita convert je lah kepada uh, map unit ataupun centimorgan Okay, satu Santimorgan. Sama ya. Okay. Uh, uh, so apa soalan dia? Investigation of large population produce the following crossover. Okay. So susunan dia apa benarlah lah soalan ni. Okay. Soalan ni patut tulis lah. Okay. Uh, predict the position. Okay. Ataupun investigate uh, what is the position of these all genes on the same chromosome. Gene P Q R S ni di atas kromosom yang sama macam mana susunan dia? Okey soalan ni pun ya tak habis. Ayat dia tak habis. Okey tapi tak apa kita tengok dia punya jawapan tu susunan dia tu kan. Okey so kita plotkan lah Kita plotkan. Okey so dia, kita ambil yang paling jauh sekali P dan juga Q. P dan juga Q. Okey P dan juga Q. So P dan juga Q dia punya jarak adalah 59. Okay, ambil yang paling jauh. Lepas tu baru kita consider uh, 37% pula. S dengan Q. So S dengan Q, okay, so kalau lah tadi 59, so 59 bahagi 2 uh, dalam, dalam 30 kan. Okay, so dia di tengah macam ni kan. Okay, so bila dia 30 macam ni, 37 uh, pergi sikit ke sini. Okay, so bila 37 ke sini, maksudnya ke sini kan. So 37 ke sini, Tiga puluh tujuh Alright? Ni dengan S. Ha, Q dengan S kan? Lepas tu pergi pula yang tiga puluh empat. P dengan R. Okay. P dengan R. So sini tiga puluh kan? Sini tiga puluh tadi. Pertengahan tadi ni tiga puluh. So tiga puluh empat naik sikit je. Ha, tetap kat sini. Letaklah R. Okay? So sini ke sini sebanyak tiga puluh empat P dengan R. Betul tak? P dengan R tiga puluh empat Dan last sekali ambil yang paling kecil R dengan S. R dengan S. Okey. So R dengan S ini adalah 12%. Okey. So uh, tengok susunan dia. P S R dan Q. P S R dan Q. Okey. So tadi kan P, so maksudnya yang ni salah lah. Okey, yang ni salah lah kan. Okey, P S R dan Q. P S R dan Q. P S R dan Q. So jawapan dia adalah B. Okay. Dan untuk pengetahuan awak juga, kalau lah dia, dia, letak terbalik kan. Ha, dia letak jawapan ni, dia letak Q, R, S, P. Okay, awak cari jawapan dia tak jumpa. Awak baca lah terbalik. Awak baca dia dari terbalik kan. Ha, so jawapan dia boleh jadi Q, R, S, P. Alright, yang penting bukan juga A. Okay, not. Alright, boleh faham? Okay next question In a human population 2% has sickle cell anemia What is the percentage of carrier Okay genotype Okay ni soalan population genetic Kena kira Okay so dia bagi tahu kat sini Dalam populasi 2% yang sakit So kita kena tahu sickle cell anemia ni Dia genotype dia yang recessive Okay what is the percentage of carrier genotype In the population Okay carrier genotype Ingat untuk genotype frekuensi dia tanya p square ataupun 2pq ataupun q square yang mana satu disebabkan dia tanya carrier so dia maksudnya dia bukan tanya yang ni lah dia tanya yang ni faham tak okey Genotype ada tiga ya. Genotype frekuensi ada tiga. Homozygous dominant yang ini. Contoh eh. Contoh. Contoh saya buat sickle cell anemia ni saya tulis S besar. S besar. Yang ini homozygous dominant punya genotype frekuensi. Yang ini heterozygous punya genotype frekuensi. Yang ini okay, sickle cell anemia ataupun recessive ya. Homozygous recessive genotype frekuensi. So dalam soalan dia nak yang 2PQ sahaja. Carrier. Faham tak ya? Okay. Uh, so nak buat macam mana? Okay. Dia bagi awak yang ni kan? Okay. Saya so nak, nak kira ni. Uh, so 2% adalah sikus anemia yang ni. So 2% convert kepada frekuensi. So bahagilah. 2 bahagi 100 dapatlah 0.2. Betul? Oh, sorry. 0. Kalau bagi pergi ke sini yuk. Okay. 0.02. So ini apa sebenarnya? Ini adalah Q square. Okay. So bila Q square dapatkan Q. Awak square root kan? Square root kan? Okay. Q square tu square root kan dia? Dapatlah value dia kat sini. Okay. Uh, value ni sebenarnya apa? Uh, sebenarnya ini adalah Q lah. Kan? Dapatkan Q square lepas tu square root kan? setkan Q square, awak akan dapat Q. So, since P plus Q equal to 1, so P equal to berapa? 1 tolak Q. So, awak akan dapat value P juga dekat sini. Okay, dekat sini awak dapat value P. Faham tak? So, awak dapat value Q dan value P dekat bawah ni. So, awak substitute lah P dengan Q. Masukkan nilai P, masukkan nilai Q. Okay, saya lambat nak tekan kalkulator. So, jawapan dia kat sini nanti awak cari. Macam mana dia dapat? Jawapan dia dua puluh empat Okey dua puluh empat Bila dia nak percentage tu darablah 100. seratus. Okey darab seratus. So dapatlah dalam bentuk percentage. Okey jawapan dia B. Okey next question. Hydroacylamine in a mutagen. Apa benda ni kan? Dia kata is a mutagen. Benda ni bahan kimia ni adalah sejenis mutagen. Bahan kimia adalah jenis mutagen. Penyebab kepada mutasi. It converts cytosine to a compound which pair with adenine. If DNA is treated with hydroxylamine, the mutation will result in an example of. Okay. Uh... Apa jawapan kamu? Maksudnya C tukar kepada A, betul tak? It converts. So keyword dia sini adalah converts. Okay, keyword dia adalah converts. Convert tu maksudnya replace, ganti. Kalau tak faham bahasa Inggeris, baca soalan dalam bahasa Melayu. Hydroxylme is a mutagen. It converts cytosine to a compound which pair with adenine. Sepatutnya C kena pair dengan G. Sekarang C dah terpair dengan A. So salah sebenarnya kan. So sini dia dah kesalahan telah berlaku. Dia dah ganti kan. So mutation example is the result of. Which result is an example of. So jawapan dia substitution. Okay substitution. Tengok jawapan. Okay. Saja je dia nak bagi cerita panjang kat awak. Awak kena hadam lah soalan tu. During uh, the formation of ovum, non-disjunction of the sex chromosome occur. Okay. The ovum was then fertilized by the normal Y-bearing sperm. Okay. And then, dia kata which one of the following show the sex chromosome complement of the resulting uh, zygote. Okay. Ovum sebenarnya kat sini adalah secondary, secondary oocyte lah. Secondary usai ya yeah, yang mana secondary usai ni dilepaskan semasa ovulation right dilepaskan into the oviduct the upper part of the oviduct okay and then the ovum was then fertilized by a normal y bearing sperm okay during the formation of ovum non disjunction of the sex chromosome berlaku so maksudnya gamet tu nanti adalah xx okay gamet yang terhasil tu adalah xx fertilize dengan normal Y. Ini gamet juga. Okay. Sini dia kata. Alamak. Sini dia kata gamet ini adalah secondary usat ataupun ovum. Okay. Secondary usat daripada perempuan kan. Sperm daripada lelaki. Okay. So ini sperm. Which one of the following show the sex chromosome complement of the resulting zygote? So, kita akan dapat XXY. Ha, kacang je soalan ni. So, jawapan dia C. Okay, question. Dia saja nak awak baca soalan tu sebenarnya. Okay, dan hadam soalan tu. Which combination of chromosome will result in a zygote showing polyploid if the parental chromosome number is 36? Which combination of chromosome will result in Zygote showing polyploid? Polyploid tu maksudnya organism yang dia ada more than 2N chromosome set. Okay, lebih daripada 2N chromosome set. Okay, chromosome set in individu. Dalam individu ya. 2N kromosom set dalam individu. Dia melebihi 2. Dia boleh jadi 3N, okay, 4N, 5N, 6N. Faham tak? So dia kata if the parental kromosom is 36, sel yang asal adalah 36 kromosom. Alright. And... Sperm 9, oh, maksudnya kalau dia nak jadi um, kalau dia nak jadi apa kita panggil? Kalau dia nak jadi yang ni dia punya sel yang asal. Kalau dia nak secara normal dia nak membentuk gamet tiga puluh enam bahagi dua akan dapat lapan belas kan? Okey ni kalau dia N. Ini secara normal. Okey ini secara normal. So maksud kata kalau dia nak jadi 3N, 4N, 5N, 6N ke. Okey dia boleh jadi uh, uh, lain lah daripada 2N ataupun N kan. So nak jadi macam mana? Ha, awak boleh buat fertilisation dia. Okay yang ni salah lah. 9 tambah 9 dapat 18. Salah. Okay sebab sel asal dia pun dah 36. Gamet dia sepatutnya 18 kan. Kalau dia nak jadi polyploid dia tak boleh 9 tambah 9. Nanti dia akan dapat 18. So not make sense A ni. Okey, kalau 18 tambah 18, ini N. N. Nanti akan dapat 2N. Ini bukan polyploid. Betul tak? Yang ini lagi tak make sense kan? Okey, kalau C, sperm N. Ovum pula, apa hal dia 19 tiba-tiba? Ini akan, ini bukan polyploid. Alright. Uh, ah, polyploid ni nama lain dia euploidy. Okey. Kalau D, yang ni N, yang ni 2N. Ah, ha, baru kita dapat 3N. So jawapan dia D dong Bagus soalan ni. Okay. Next question. The figure shows schematic presentation of eco R1. Okay, bla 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 semua tu. Okay, restriction site on a gene. So dia bagi restriction site empat jenis. Yang ni kita tak pernah dengar kan? Kita tak belajar yang ni. Kita belajar yang dua ni je. Tapi jangan takut dia bagi restriction site of a gene. Dia dia kata tempat pelet, ma, dekat mana dia akan potong. Restriction site tu adalah where the uh, restriction akan potong. Okay, The base sequence di mana it will cut. Dia akan dipotong. Contohnya kalau uh, GAA TTC contoh eh contoh kalau GAATTC ini base sequence palindromic. Uh, G A A T T C ini palindromic sequence untuk ikut R1. So dia punya uh, restriction site dia dekat sini. Dia akan potong di antara G dengan A. Okay, so identify the sequence that will be recognized by ikut R1 and SMA1 and the bond that they will cleave. Okay, kalau untuk SMA1 dia ni C, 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 G, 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 C, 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 G, G, G. Ini adalah palindromic sequence untuk sma one uh, restriction site dia tempat dia potong pula antara C dengan G. Dia akan potong macam ni. Okay. Dia akan potong macam ni. Ha, C dengan G ya. Sini pun dia potong kot sini. Ya. Dia potong. So nanti ini akan dapat sticky end. Okay. Ini akan dapat blunt end. Okey, sebab apa yang ni dia, dia akan terbuka macam ni, dia akan tumpul macam ni je. Tapi kalau yang sticky end ni, dia akan nampak bersegi macam ni. Staggered, dia nampak macam tangga, bentuk tangga. Staggered end kita panggil, staggered. Okay, macam tangga. Okay, so soalan dia, identify the sequence that will be recognized by Eco R1 and SMA1 and the bond that they will cleave. Kenal pasti the bond they will cleave, okay? Ikatan yang akan diputuskan untuk uh, restriction enzyme adalah phosphodiester bond, okay? Dia terbalik dengan DNA ligase. Kalau DNA ligase dia nak bina balik phosphodiester bond. Kalau untuk restriction enzyme dia nak potong phosphodiester bond. Dalam rantai polinukleotida itu, nukleik asid tu dia potong. Okey, phosphodiester bond. Okey. So, yang ini akan jadi salah. Faham tak? Okey, ini salah. Ah, uh, ni salah. Okey. Senang je soalan dia sebenarnya, tapi gambar rajah tu dia akan membuatkan awak panik kan? Okay, jangan panik ya. Baca soalan sampai betul-betul, digest soalan tu. So, kalau ikut arwan, kita, kalau kita apa, kita boleh jawab punya. Alright. So, t uh, GAA, TTC, gaya ada anak tapi tak comel untuk ikut arwan. Betul tak? Kalau BAM H1, gaya, gigi gaya, gigi gaya ada tapi cukup-cukup. Okay. Gigi gaya ada tapi cukup cukup-cukup. Ha, dia paling dromik sequence. Bila kita baca dua-dua belah, kita baca dua-dua side, dia akan dapat bacaan yang susunan dia sama. G, G, A, T, T, C. Kita baca macam ni kan. Ha, bila kita baca kat sini pun, dia G, G, A, T, C, C. Ha, dia paling dromik base sequence. Okay. So kalau kita hafal soalan, kita hafal, kita faham konsep, tak tengok gambar rajah pun kita boleh jawab sebenarnya. Okay. So Uh, dia akan memotong phosphodiester bond betul okey cuma dekat sini ah uh, yang ini bukan untuk ikut arwan alright so jawapan dia d betul tak okey jawapan dia d okey so jangan panik kalau dapat soalan tu gambar rajah dia macam ganas sangat kan jangan panik dulu okey relax ya bawa bertenang okey next question in a molecular gene cloning experiment using the cloning vector blah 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 okay so a foreign dna insert is cloned by the bum h1 site okay of the plasmid the resulting recombinant plasmid will be what okay baca ni lepas tu tengok pula jawapan dia mm -hmm. okay dia tanya recombinant plasmid will be ampicillin resistant and tetracycline resistant ampicillin susceptible and tetracline resistant. Ampicillin resistant and susceptible. Susceptible tu dia tolerate lah. Lawan kepada tolerate dia resistant. Okay resistant maksudnya dia tahan lasak. Okay lawan kepada resistant adalah susceptible. Susceptible ni dia tak tahan lasak lah. Okay maksudnya kalau bakteria ni dia ada gene yang resistant NPR gene contohnya Okay, yang resistant So, bila datangnya uh, Kita letak dalam ampicillin So, dia akan hidup Faham tak? Kalau dia tak ada gene resistant ni dia Kita letak dalam ampicillin Dalam petri dish, dia mati Dia tak akan grow Okay So uh, Apa soalan dia ni? Okay, kita tengok dulu bentuk dia. Uh, AMPR kan? Dia ada AMPR gene. Okay, untuk ampicillin, antibiotik, dia resistant lah. Alah, ganasnya soalan ni. DNA insert in the clone into bamh H1 site. bamh H1. Okay, maksud kalau dia kata insert DNA tu di insert dimasukkan maksudnya dia akan potong kawasan ni dia akan potong dia akan ganggu kawasan ni faham tak ni tetracycline kan so maksudnya kawasan ni akan diganggu dipotong so maksudnya gen tetracycline tetracycline ni pun akan terganggu bila terganggu dia tak boleh pakai lah. sebab kita potong dia lepas tu kita masukkan DNA insertion DNA of gene of interest ni gene asing ni kita masuk kat kawasan tetracycline ya yeah, tetraklin ni TET ni. Okey, so masuk kat kawasan ni dia terpotong. So dia dah tak boleh pakai. So bila dia tak boleh pakai, dia tak resistance lagi. Faham tak? Dia kita tak ganggu kawasan AMPR. So AMPR boleh pakai, yang ni dah tak boleh pakai sebab dah inserted dengan DNA insertion gene of interest ataupun gene luar. So maksudnya uh, yang ini salah ha? Kan? Ampicillin salah. Yang ni tak boleh lah ha, kan. Ampicillin resistant. Ampicillin resistant. Yang ni salah. Okay. Kalau gen itu diganggu dekat kawasan ini. Okay. So dia lah yang. Okay dia lah yang. Hmm. Ah, dia lah yang susceptible. Dia yang terganggu maksudnya dia dia tak tak bertahanlah. So jawapan dia C. Okay. Ni, ni mustahil lah dia resistant juga betul tak? Sebab kawasan dia dah terpotong. Ha, ni awak kena faham konsep tu. Bila dia dah kacau kawasan ni. Okay. So dia dah tak boleh pakai. So jawapan dia C. Penting untuk awak faham soalan dan awak macam kata apa? Analisis soalan tu. Hmm. Konsep tu betul dah. Kena faham dah. Okay, come on class, ya. Yeah? You can do it. Bertahanlah, ya. Yeah? Lepas pada exam PSPM ni, awak nak rehat, rehatlah. Okay, tapi jangan tak tidur malam pula, ya. Bahaya untuk jantung boleh dapat heart attack, ya. Yeah? Muda-muda boleh dapat heart attack, heart attack kalau tak cukup rehat. Boleh dapat, uh, apa ni? Yalah, depression ke apa kan. Bila bila kita terlampau tertekan, kita akan bagi uh, tekanan kepada diri kita, jantung kita dan organ-organ kita. Okay, so in which sequence This tools of interest Will be used in the step of gene cloning Okay, susunan yang manakah ya uh, Tools of interest Tools In which sequence this tool of interest Will be used in the step of gene cloning Okay, gene cloning ni sebenarnya Okay, uh, gene cloning ni Bila kita dah ada recombinant DNA Alright kita dah ada recombinant DNA plasmid Ataupun apa-apa hasil daripada recombinant DNA teknologi itu kan Nanti kita akan undergo proses uh, transformation Dalam host cell kan Transformation into host cell Contohnya into bacteria So bila kita masukkan dia dalam petri uh, dish Kita akan bela dia Kita akan memperbanyakkan dia Di situlah kita akan cloning dia Okay, cloning dalam proses amplification. Amplification. Okay, tolong baca, tolong faham konsep gene cloning recombinant DNA teknologi ni I citas. I citas. Okay. Inser uh, insertion, isolation, cleave, insertion, transformation, amplification and screening Cuba baca setiap step itu apa dia punya tujuan Okay, ingat ya, chapter ini adalah yang paling uh, Yang paling, apa kita kata, chapter ni yang paling uh, uh, susah sekali ya Banyak sekali soalan akan ditanya So susunan yang manakah yang betul Mula-mula kita akan pakai Restriction enzyme lah Kan DNA equal R1 S-gal, ampicillin dan E. coli equal arwan DNA E coli Xgal dan penicillin restriction enzyme. Lepas tu kita perlukan DNA, lepas tu kita perlukan E coli. In which sequence these two interests will be used? susunan yang mana kita akan cari dulu bahan-bahan ni. Ah uh, mesti kita kena pasti dulu kan DNA mana kita nak ambil? DNA plasmid Lepas tu DNA gene of interest. So yang ini kita buang. Alright. So kemudian kita akan cari restriction enzyme supaya kita boleh cleave. Faham tak? Okay. Sekejap ikhlas. Lari pula. Faham tak maksud saya? Maksudnya mula-mula kita akan identify dulu DNA mana yang kita nak. DNA plasmid, DNA yang produce insulin. ya. Yeah? Okey. Okay. So uh, kemudian kita akan cari eco R1 ataupun restriction enzyme. So same restriction enzyme untuk cleave both DNA, gene of interest dan juga DNA plasmid. And then kita akan, yes, kita akan insert dan form the recombinant DNA plasmid. Kemudian kita akan cari E. coli. Okay, untuk apa? Untuk kita transform. Kan, kita transform masuk dalam E. coli. Okay, lepas tu baru kita amplify dan screening. Baru kita bela dia dalam petri dish. Petri dish mengandungi exgal dan juga ampicillin kan. Kita masuk ampicillin exgal ni. Lepas tu kita letak bakteria untuk kita bela dia. Untuk kita clone kan dia. Untuk kita perbanyakkan dia kan. So jawapan dia D donkey. Okay D donkey betul tak? Okay. Hmm. Alright next question Excessive exposure to pesticides such as sodium, blah, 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 okay, can affect, akan mempengaruhi the stage of ovulation. Which hormone secretion is affected by this chemical? Okay, proses ovulation. kenapa orang tu dia tak ovulation? Dia tak melepaskan secondary usai dia sebab ada bahan kimia, okay, yang mengganggu proses ini. Okay, so macam mana dia akan ganggu? Dia akan ganggu dulu hormon yang akan stimulate ovulation day lah. Betul tak? Okay, ovulation D stimulated by hormon apa? So, hormon tu adalah LH hormon. Luteinizing hormon. LH hormon. Okay, LH hormon. Okay, next question. What is the sequence of stage? kau kau faham tak soalan ni dia tak tanya direct eh dia tak tanya what hormone stimulate lh dia akan minta awak faham keadaan itu baru awak relatekan dengan uh, hormon yang terlibat ya what is the sequence of stages that lead to fertilization process uh, sequence ya yeah. susunan susunan di mana persenyawaan akan berjaya berlaku sequence dia okay? buatlah Akronim untuk mengingat. Buat akronim untuk mengingat. Okey. Buat akronim. Akronim tu adalah macam susunan huruf lah kan untuk mengingat. Ini adalah satu teknik belajar. Okey. Ada orang dia buat song. Dia buat lagu. Ada orang dia buat analogi. Dia buat cerita kan. So disitulah kekreativiti yang awak tu akan bermula. Okey. So dalam persenyawaan. Okey dia mesti bermula dengan capacitation process stage 1. Nah, number 2 is okay, so yang ni cancel lah. Okay, capacitation process. Uh, ke, number 2 is acrosomal reaction. Okay, lepas tu acrosomal reaction A. Okay, AR eh. Okay, and then is the fusion of sperm, head, membrane and oocyte. Fusion. Okay, fusion sperm and usat, and the secondary usat dan last sekali barulah Cortical granule, cortical reaction Masa ni baru ada zona pellucida Akan harden, so Susunan dia C-A-R-F-C-R Buatlah akronim sendiri Okay, CAR F-C-R Baru awak akan letak di sini Susunan dia, so jawapan dia Apa? Ni pun salah kan So jawapan dia C Okay, jawapan dia C Next question uh, Hormon Y is secreted by Fetal and posterior Pituitary gland of the mother It can stimulate contraction Okay bila sebut stimulate contraction Je okay uterus Akan <coughs> contract Okay <coughs> Ini sama ada Oxytocin ataupun prostaglandin Tapi bila dia kata mother's pituitary Gland mustahil prostaglandin Okay sebab Okay, hormon yang contraction, hormon yang stimulate mencetuskan contraction ada dua ya. Oxytocin dan juga prostaglandin. Yang ni awak kena tahu. Prostaglandin secreted by placenta. okay. oxytocin secreted by posterior pituitary gland dan juga uh, fetus. Fetus itu sendiri, si anak dalam kandungan itu sendiri. Okay, so cuma dekat sini dia highlightkan ni, petal dan juga mother. So yang ini cancel lah, betul tak? Yang ini tak boleh lah sebab prostaglandin secreted by uh, uh, apa? placenta kan? Okay, so jawapan dia is oxytocin. Progesterone and estrogen tidak menyebabkan contraction. Okay. The growth of Okay. Uh, growth of organ that is non-proportional to that of the whole body is called? The growth of organ that is non-proportional to the whole body. Pembesaran organ tapi tak sama dengan pembesaran ataupun tumbesaran badan. Okay. Tak sama, tak sama. Ya. Yeah. So maksudnya organ itu dia, de dia, develop pada waktu lain. Tak sama dengan body size itu. So dia bukan intermittent ya. Intermittent ni bila dalam serangga dia ada ecdysis, dia ada dia ada insta formation kan. Limited tak boleh. Limited adalah woody plant. Tak ada kaitan ya. Okay kalau awak baca awak faham konsep dia. Awak tahu yang intermittent dan limited growth tu bukan. Okay sekarang ni antara isometric dengan allometric. Untuk isometrik, the growth of organ adalah proportional berkadar langsung dengan whole the body whole body. Okay, isometrik growth curve ni macam uh, pembesaran ikan. Okay, so ikan fish anak ikan, Okay, anak ikan, anak ikan. Okay, dengan bapa ikan. Uh, dengan masa dia dewasa, masa dia kecil dengan masa dia dewasa, ikan kan? So dia punya body organ dia, okay, dengan size body dia, dia grow pada waktu yang sama, okay? So structure untuk anak tu, awak nampak juga structure untuk si bapa tu, okay? Structure masa dia kecil sama juga dengan structure dia masa dia dah besar. So the grow of organ is proportional to the body. This is for isometric. Okay. Tapi untuk allometric, ini contoh macam human. Human allometric growth curve. Bila kita kanak-kanak, rupa bentuk kanak-kanak tak sama dengan rupa bentuk orang dewasa. Okay. Orang dewasa. Faham tak maksud saya? Kalau kanak-kanak, dia tak ada secondary uh, secondary karakteristik. Okay. Untuk kanak-kanak perempuan, dia tak ada bentuk pinggul lagi. Dia tak ada bentuk uh, apa ni breast lagi kan dia tak ada bentuk perempuan lagi lah kan Lelaki pun sama. Okay, bila lelaki dia dah besar, dia ada bentuk badan seorang lelaki tu. Okay, so the growth of our organ tak sama dengan the growth of our size of body. Okay, so jawapan dia adalah allometric growth curve. Okay, which of the following? Okay, which of the following statement about lipid are correct? Following statement about lipid are correct. Ah, statement pasal lipid lipid tu ingat lipid tu adalah fat fat tu adalah triglyceride okey triglyceride boleh ada uh, fatty acid triglyceride tu boleh jadi uh, yang unsaturated ataupun saturated tepu dengan tak tepu kalau dia tak tepu dalam bentuk uh, dalam keadaan uh, room temperature dia liquid dia cecair dia minyak Okey, tapi kalau dalam room temperature, kalau dia saturated fat, dia adalah, uh, dia ada liquid kan, yang ni dia adalah solid. Ha, ni dia macam lemak ayam. Ha, ni solid lah. Okey, tapi kalau dia liquid, macam uh, sayur, uh, minyak sayurannya, apa-apa minyak lah, yang itu bila dia unsaturated fatty acid. Faham? Okey. So, yang mana betul? Lipid consists of glycerol combined with alcohol. Okay, salah. Glycerol itu sebenarnya adalah alkohol. Sebab glycerol C, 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 O, H, O, H, O, H, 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 H. Ini adalah glycerol. So kalau dia nak jadi lipid, dia nak jadi triglyceride, dia kena combine dengan fatty acid. Fatty acid C double bond O, O, H dan belakang ada R, betul tak? Kalau dia nak jadi triglyceride, so benda ni ada 3. Okay. Yang ni ada tiga. OH. Ha, ni nampak tak? Ni dia akan dia akan jadi triglyceride. Dia akan jadi lipid. Okay. Kalau dia combine dengan kau, salah lah statement ni ni. So bila salah soalan tanya yang correct. Ha, dia tanya yang correct. So pangkah lah siap-siap yang number satu. So jawapan dia C. Lipid are more both oil and fats are triglyceride. Yes betul. Ya dua-dua triglyceride. Tapi bergantunglah dia punya fatty acid kat belakang. Okay, kalau fatty acid dia unsaturated Dia, dia uh, liquid Okay, liquid lipid Liquid, liquid ya uh, Fat yang liquid, lemak yang Yang tak tepu Kalau dia tepu, dia solid, dia lemak Seperti lemak ayam tu Okay, ni betul. Okay, lipid Are more highly reduced substances Than carbohydrate. Okay, apa maksud highly reduced Maksudnya dia Less oxidized Less oxidized maksudnya Dia kurang dipecahkan dia kurang dipecahkan ya carbohydrate is more uh, uh, more oxidised lebih banyak dioxidise dioksidakan maksudnya dipecahkan okey di antara lipid dengan carbohydrate yang mana lebih mudah dipecahkan mudah dipecahkan adalah carbohydrate okey contoh carbohydrate yang mudah dipecahkan okey adalah monosaccharide dan dan juga uh, dan juga glikogen kalau starch dengan cellulose dia susah dipecahkan. Okey, tapi kalau kita compare karbohidrat dengan lipid ini, lipid ini bila glikogen, bila karbohidrat dah habis dulu barulah lipid akan ditukar digunakan untuk sumber tenaga. Contoh eh, kalau kita puasa, dalam hati kita ada glikogen, ada simpanan glikogen. Glikogen adalah poli polisakarid kan? Adalah polimer kan? Kompleks, dia kompleks. Glikogen ini dia simpan dalam hati kita, Okay, bila kita tak makan, badan kita akan convert glycogen tu into uh, glucose. So, nanti sel kita akan pakai karbohidrat. Lipid, lemak dia akan simpan dulu. Okay, dia akan simpan dulu. Last sekali baru dia pakai ya, lipid lemak ni. Untuk dia convert balik kepada uh, tenaga ya. Dan lipid ini dia simpan tenaga yang sangat banyak. Di dalam dia punya long hydrocarbon chain dekat belakang. Okay, ni R ni Okay, R ni adalah long hydrocarbon chain. Long hydrocarbon chain maksudnya dia ada carbon dan hydrogen. Carbon hydrogen chain. Okay, long hydrocarbon chain. Carbon dan hydrogen. Faham tak maksud saya? Okay, CH ni maksudnya long hydrocarbon chain. Ikatan hydrogen dan carbon. So dalam setiap ikatan ini dia simpankan tenaga yang sangat banyak. Okay, kalau dia ada banyak repetition CH ni, dia akan ada banyak tenaga. Dia akan produce once they break down. Okay, next. Well, kalau kelas pagi memang bersemangat. Okay, saya lah bersemangat. Ya? Awak tengok, awak boleh sambung-sambung tengok. Kalau awak tak larat tengok sekaligus, awak boleh sambung-sambung-sambung tengok. Ya? Okay. Uh, oh, lupa nak sebut ya. Kod untuk hari ini adalah J. Okay, J, J. Sembilan Okay J9 Okay which feature Must always be present for water To move between two solution by osmosis uh, Feature maksudnya Benda apa yang akan present Must always be present for water to move Between two solution of osmosis Untuk pergerakan air eh Okay, which feature must always present to water to move between two solution by osmosis? Hmm. Dia nak merentas, dia nak pergi daripada satu tempat ke satu tempat, kan? To move between two solution. Okay, so kalau ada dua solution, kita bahagikan dia macam ni. Okay, so kat sini kita letak membrane, selective, selective permeable membrane. So kita kena ada selective permeable membrane lah. Of course number 2. Okay, satu salah. Water potential. Okay, water potential, yes. Okay, water potential, yes. Uh, so jawapan dia adalah C Water potential kena adalah Kalau air nak bergerak kena ada water potential Kalau tak air takkan bergerak Mesti ada perbezaan water potential Okay perbezaan Perbezaan Gradient ni maksudnya differences ya Perbezaan in water potential Okay psi ni water potential ya Okay Carry protein kenapa tak perlu? Sebab tak perlulah Okay kalau uh, untuk water dia ada satu protein nama dia aquaporin. Itu untuk water saja. Dia nam dia adalah aquaporin. Okay, bukan carrier protein. Okay, carrier protein untuk bawa molekul-molekul lain. Alright, next soalan 23. The photo, photo micrograph show cell during mitosis under microscope. So what is happening in this cell? So kalau tengok di sini ini adalah anaphase. Cuma dalam gambar ni kita tak boleh nak kenal pastilah anaphase 1 ke anaphase 2 kan. Kan uh, kita tak tahu anaphase dalam mitosis ke sebab tak nampak exactly bentuk kromosom tu. Nampak bentuk dia bergerak macam tu saja. Pergi kiri, pergi kanan. So masa anaphase apa yang berlaku? Okay, spindle microtubule are shortening. Betul? Okay, dia tengah memendek, that's why dia boleh tarik Okay, sister chromatid ataupun homologous chromosome ke Dia boleh tarik pergi ke opposite pole, betul Okay, so ini salah Central are replicating ha. What is happening in this cell? Ini plant cell ke animal cell? Ini adalah animal cell, tak nampak cell wall apa kan So, eh, uh, waktu ini adakah central akan replicate? Okay, What is happening in this cell? Central akan replicate ke? Tak, ya. Yeah. Sentro akan replicate masa prophase. So chromatin is condensing. Condensing tu maksudnya dia menebal. Okay. Condense maksudnya dia menebal. Kalau re kalau decondense maksudnya dia dia kembali thin, ya. Yeah. Dia kembali tidak menebal, kembali nipis. Kalau dia proses ini Central replicating masa prophase Chromatic is condensing Condensing ni masa telophase Gambar rajah masa anaphase So jawapan dia A sahaja Okay next question Which of the Following phenotypic feature of man Is due to polygenic inheritance Okay dia dah bagi polygenic inheritance Maksudnya lebih daripada Satu gene akan control uh, This uh, Inheritance So Polygenic. Contoh polygen inheritance adalah height. Ketinggian. Skin color. Okey. Lagi. Uh, apa lagi? Weight. Dan this inheritance dia boleh dipengaruhi oleh environment. Dan kita boleh dapat dia bell shape ke bila kita plotkan graf. Okey. Macam warna kulit apa, -apa sementara tu kita boleh buat kalau kita nak kurus, kita boleh diet. Kan? Kalau kita nak tinggi, kita boleh tambah uh, extension dekat lutut kita. <coughs> Heights. Okay, number satu betul. Fennel uh, ketonuria ni bukan. Fennel ketonuria ni bukan polygenic. Okay, dia ni uh, adalah recessive. PKU ni apa? PKU ni adalah badan orang ni dia tak boleh menghasilkan enzim. Enzim ini dia macam ni kelas. Saya nak bagi information sikit kat awak. Kalau orang tu awak awak tengok dia, dia ada bau badan yang kuat. Okay. Mulut dia berbau, bau badan dia kuat, dia mengeluarkan secretion. Peluh dia pun berbau. Okay. Dia dah kontrol macam-macam lah. tapi masih lagi berbau. Ya. Yeah. Dia ada penyakit ni. PKU ni. Okay. PKU ni. So penyakit ni dia adalah recessive homozygous. Okay. So orang ni, contoh eh, kita bagi dia huruf uh, P lah. Kalau dia P besar, P besar, orang normal, tak ada masalah. Kalau P besar, P kecil, dia carrier. Okey, tapi kalau dia P kecil, P kecil, badan dia tak boleh hasilkan enzim tersebut. So enzim ni tak boleh uh, break down protein yang ada amino acid uh, penylalanine. Okay, saya bagi information dengan awak sikit lah. So, orang ni badan dia akan berbau, mulut dia bau. Okay, dia ada apa nama tu? Dia ada, uh, dia tak ada kebolehan macam kita lah. Okay, so orang ni dia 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 ada penyakit PKU ni. Penil ketonuria ni. Okay, kalau albinism, albinism A kecil A kecil adalah Recessive Recessive homozygous disease. Okay, recessive disease. So bukanlah ini pun bukan, ini pun bukan. Hanyalah heights sahaja untuk polygenic inheritance. So jawapan dia A. Ni kalau awak tak baca memang tak boleh jawab lah. That's why kena baca. Okay. Kena baca, kena faham konsep. Which is below its criteria to maintain the hardy weinberg equilibrium population. Population yang seimbang, yang mencapai hardy weinberg equilibrium. Okey ingat tak uh, dalam a uh, pembincangan semalam saya dah bagi tahu lima condition tersebut mesti dicapai. Okey mesti di maintain mesti dicapai. Okey yang pertama population tu mesti very large. Okey yang kedua mesti tak berlaku mutasi. No mutation, mutation tidak berlaku. Okey yang ketiga adalah random uh, random apa? Random, random, random mating, okay? Random mating. Setiap individu daripada opposite sex dia ada chances yang sama untuk mating dengan mana mana individu daripada opposite sex dia. Contoh kucing hitam dia boleh kahwin. dia boleh mating dengan kucing dia tak dia tak ada restriction untuk dia mating dengan kucing putih kucing putih. Kucing betina hitam ni dia tak ada restriction Untuk dia mating dengan kucing jantan warna putih Atau kucing jantan warna oyen Kan warna oren Faham tak? Okay So itu random mating lah Dia tak ada restriction kat situ Okay uh, Kalau um, Satu lagi apa tu? Alamak lupa pula uh, uh, No natural selection Okay uh, Maksudnya semua orang ada Uh, semua orang ada semua individu ada chance yang sama untuk hidup dekat kawasan tu. Setiap orang ada makanan ya. Setiap orang tidak akan terbunuh dan sebagainya. Macam Malaysia ni kita no natural selection lah. Okay no natural selection. Sebab uh, kita boleh hidup dengan bebas kan. Boleh hasilkan berapa ramai anak pun tak ada masalah. Kalau dekat China okay dia tetapkan. Siapa uh, uh, nak ada anak satu orang je anak dia. Kalau anak dia lebih dia kena bayar kepada kerajaan. Okey. So dia tak boleh dapat anak yang lebih. So dia ada natural selection di situ. Kalau macam kita tak kisah anak awak keluar macam mana pun belalah kan. Dapat bantuan lagi kalau anak ramai. So uh, dan satu lagi adalah uh, no net migration. Migrasi keluar masuk tak ada perbezaan yang ketara. Okay. Dia, ter, dia masih terdapat migration tapi no net migration. Kalau dua orang pindah keluar daripada Malaysia dengan dua orang pindah masuk ke dalam Malaysia tak ada perbezaan dekat situ pun. Ya. Yeah? Tak ada perbezaan. Kalau lima lima puluh uh, ribu orang pindah keluar daripada Malaysia ataupun lima puluh ribu orang mati akan terkesan kita punya uh, equilibrium dekat negara kita ni. Faham tak? Ya. Yeah? Sebab ada net migration kat situ kan. So dia mesti achieve lima condition ini in order to uh, equilibrium achieve ya. Yeah? To hardy member equilibrium achieve. So mating must be selective salah lah. Okay sebab dia no natural selection. Okay dia mesti random mating. Dia tak selektif kan. Kucing jantan, uh, kucing betina hitam tidak semestinya pertilai mating dengan kucing jantan putih kan. So nombor satu salah. Jawapan dia dua dengan tiga je population must be extremely large. Okay, so yang ini menepati yang inilah. The frequency of all genotype must be equal. Okay, ni ayat dia tak habis. Apa soalan ni? Oh, soalan ni. So, sorry, sorry. Mating must be selective. Aik. The frequency of all genotype must be equal. Ini salah sebenarnya kan? Okay ayat dia tak boleh ni equal to one. Kalau tak jawapan dia dua je kan. Okay. So frequency of all genotak bila kita tambah dia mesti sama dengan satu. Saya rasa ayat ni dia tak habis. Okay ayat ni dia tak habis. Dia mesti equal to one. So maksudnya kalau kita tambah frequency genotak P square frequency genotak 2 pq Q plus Q square equal to one. Okay. Kalau uh, alat frekuensi pula P tambah Q Mesti equal to 1 Ayat dia tak habis ni Kalau the frequency of all genotype Must be equal Yang tu dia jadi salah Okay Yang tu dia jadi salah Jawapan dia 2 sahaja Okay Tapi disebabkan tak ada 2 sahaja So Dan jawapan dekat saya ni pula 3 tu betul Dan Ayat dia tak habis kat belakang tu Okay Jawapan dia C Okay Awak tambah sikit ayat ni Equal to 1 ha, Equal to 1 Okay Which of the following type of gene mutation below causing frameshift mutation? Yang menyebabkan uh, kodon awak teranjak. Okay. So single base substitution. Salah. Substitution memang tidak akan menyebabkan frameshift mutation. Okay. Dia akan menyebabkan nonsense ataupun missense sense ataupun uh, silent mutation saja, Okay. So single base tidak mungkin. Okay. So tu two base inverse single base substitution single base insertion nombor 3 ni betul okey kalau two base inversion two base inverse ha oh sorry sorry baca soalan betul-betul yang ni dia kata accept okey so accept maksudnya jawapan dia ini yang ini yang menyebabkan frameshift mutation So, ni lah. Ni soalan negatif ni. Hati-hati ya. So, jawapan dia adalah 1 dan 2. Okay. Saya pula yang, yang ter-callous kan. So, apa hal ni? Okay. So, ni soalan yang negatif ya. So, yang tidak menyebabkan frameshift mutation adalah 1, 2. Okay. Nombor 26 adalah B. Okay, next question. Nak habis dah, nak habis dah. Empat soalan lagi. Which enzyme will be used to synthesize a double standard cDNA from insulin pancreatic mRNA? So, daripada mRNA, mRNA, nak hasilkan balik, okay, rantai cDNA. Sekejap, lah. Dia okay, nak hasilkan balik rantai C DNA yang pertama. DNA rantai yang pertama. Okay. So proses ni kita kena reverse transcription. Proses pensalinan DNA kita kena terbalikkan dia. So ini proses apa? Proses reverse transcription. So kalau lah kat sini dia pakai A, U, C, G. So dekat sini uh, dia punya apa complementary base dia mesti T. A, G, C. Faham tak? Contoh eh. Okay. So uh, enzim yang mesti dia tambah dekat sini. Enzim tu namanya adalah res uh, sorry apa nama dia reverse transcriptase. Okay. Enzim yang boleh menterbalikkan proses reverse transcription. Okay. Which enzyme will be used to synthesis a double stranded cDNA from insulin pancreatic cell. Oi, mana gambar rajah dia? Okey, oh, yang mana satu? Okey, so yang mana satu? Which enzyme will be used to synthesize a Oh, baca betul-betul. Double stranded cDNA. Dia nak buat double stranded. Masa ni dia buat single stranded. Ini adalah first strand. Dia buat single stranded dulu. Single strand. Okay first strand tu single strand lah kan. Okay. Dia nak buat satu lagi. Maksudnya dia nak nak Okay, ini single strand kan? So, dia nak buat satu lagi, double strand, dia mesti ada DNA polymerase. Okay, dia mesti ada DNA polymerase. So, jawapan dia, okay, kat sini dia kena tambah DNA polymerase. Tak ada kaitan dengan DNA ligase. DNA ligase uh, dalam proses reverse transcription ni dia tak terlibat. Ya? So jawapan dia adalah dua dan tiga. Okay, soalan dua puluh lapan kan? Okay, dua dan tiga. Okay, next question. Which embryo set nuclei, okay, nukleus dalam embryo set ada lapan. That's why dia tulis nuclei. Okay, sebab dia ada lapan. Kalau singular kita sebut nukleus. So, dalam embryo set, dalam plant, okay, will not fuse, tidak akan fuse with the male gamete during double fertilization. Which embryo set nuclei? Nukleus yang mana? So, dalam embryo set, okay, katalah ni embryo set kan? Okay, so embryo set, dalam uh, ovule kan. Ni ovule. Okay. Uh, lepas tu kat luar ni ovari. Okay. Saya lukis kan. So nanti kat sini ada style kan betul tak? Style. Dekat atas. So dekat sini nanti volunteer akan grow. Volunteer akan grow. Towards the microphile. Menghala ke arah microphile. Sebab apa? Synergic cell tengah panggil. Synergic cell akan uh, drawn ataupun kita kata dia akan uh, stimulate pollen tube untuk grow towards the microphile. Microphile ini adalah pintu masuk. Microphile is the entrance of the uh, pollen uh, cell dan juga sperm cell. So dekat dalam embryocyte, ini adalah embryocyte. Okay. So dekat sini dia ada ha, ni egg. N. So sebelah-sebelah ni, sebelah egg dia diapit oleh two synergic cell. Okay. Two synergic cells. Dua N. Okay. In the middle dia ada two polar nuclei. Two polar nuclei in the middle. They share the cytoplasm. So this is two polar nuclei. So opposite the microphile, there are three antipodal cell. Anti masuk opposite, anti kan? So, antipodal cell. 3N. Okay? So, dekat sini nanti, soalan dia kata, not fused with the male gamete during double fertilization. So, kita tahu, the two male gamete, okay, the two male gamete, uh, kejap ya, ambil warna kuning lah. Ya, male gamete, dia ada behind Okay. Behind the uh, tube cell. Okay. Tube cell dekat depan ni. So tube cell nanti bila dia datang tube cell, tube cell akan degenerate. Okay. Tube cell hanyalah untuk lead the two sperm behind. Dia akan bawa the sperm behind. Nanti tube cell akan degenerate. Synergic cell pun akan degenerate. Hilang. Okay. Hancur. Hilang. Yang left yang ditinggal adalah the Sperm. First sperm akan fertilize dengan egg. Okay. First sperm akan fertilize dengan egg. Dia akan jadi zygote. 2N. Tapi satu lagi sperm behind dia akan fertilize dengan 2 polar nuclei. Okay. 2 polar nuclei 2N kan. So nanti dia akan jadi 3N endosperm. Provide nutrient. Buk nampak tak? Ya tulisan kalau kuning ni. Faham tak? Okay. So ni zygote Ah, uh, yang ini adalah 3N. Ini 2N kan? Ni 3N endosperm. Ini first sperm, ini second sperm. That's why namanya double fertilization. Okay. Soalan dia not fused with the male gamete during double fertilization. Yang tak fertilize yang ini. Okay. Dan uh, dan juga yang ini. Synergic cell dan juga antipodal cell. Ada tak pilihan jawapan synergic cell? Ya ada. Antipodal cell ya ada. Polar nuklei, aa, pola nuklei tak, pola nuklear terlibat dalam fertilization Okay so pola nuklear salah So jawapan dia adalah Satu dan dua Satu dan dua Okay Which following Okay next question Last question. Which following statement describe the function of testosterone in spermatogenesis? Okay. Testosterone ni okay, dia akan stimulate secondary structure untuk secondary characteristic untuk orang lelaki. Okay. Badan ketul-ketul, ya. Berjanggut. Itu adalah disebabkan oleh testosteron yang tinggi. Lagi tinggi testosteron dalam badan dia, lagi dia berbulu suara lagi garau. Okay. Dan sebagainya. Okay. Ha, kalau dalam orang perempuan ada sikit Testosteron Tapi sikit je Okay Dan fungsi dia lain Okay Tapi uh, Kalau dalam orang lelaki Estrogen ada Tapi sikit Okay uh, So ada orang lelaki Yang dia kurang bulu Ya suara dia uh, uh, Suara dia macam perempuan Sikit ke Tapi dia masih lelaki Okay uh, Sebab dia ada sikit uh, Estrogen tu dalam badan dia Bukan bermaksud dia perempuan Atau perempuan dan, ya. So awak tak boleh Awak kena faham konsep itu Okay uh, So So which following statement uh, describe the the function of testosterone in spermatogenesis it will maintain the male secondary sex characteristic right so this is correct okay number 2 is correct Number dua pula, number satu. Number dua, stimulate maturation of secondary spermatocyte. Apa kaitan uh, dengan secondary, okay, kejap. Secondary spermatocyte, dia nak mature, dia tak perlukan Uh, testosteron tapi dia perlukan nutrien. Okey nutrien daripada setoli from setoli cell. Dia nak mature ya. Yeah? Dia nak mature. Sebab dia dah jadi secondary sex. Dia, dia dah jadi secondary spermatocyte. Dia nak mature. Dia nak mature dalam proses spermiogenesis. Alright. And then nourish the developing sperm within the seminiferous tubule. Okay, ni salah. Ini function sertoli cell, bukan testosterone. Nombor tiga salah. Uh, maintain male secondary sex characteristic. Yang ni betul. Alright. So, kejap ya. Eh. Apa jawapan dia? Oh, jawapan dia adalah satu dua. Okay, jawapan dia B. Satu, dua. Yang penting tiga tu salah. Alright, so macam ni lah. Kalau macam tu awak tambah sikit dalam proses maturation of secondary spermatocyte, awak tambah sikit, dia mesti stimulated also by testosterone. Alright, so itu jawapan dia. Sebab sekarang ni saya tak pernah baca lagi lah. Okay, tapi Disebabkan jawapan dia B so ada benda yang tak capai lagi kepada pengetahuan saya lah. Alright, okay. So uh, satu dua jawapan dia. Kalau tak ada spermatogenesis macam mana sperma uh, macam mana? Kalau tak ada testosteron macam mana spermatogenesis proses nak berlaku? Okay, tak boleh. Spermiogenesis is a part of spermatogenesis process. Okay. Spermiogenesis uh, mesti ada nutrien daripada setoli sel. Dan spermiogenesis adalah sebahagian daripada proses spermatogenesis. Dan spermatogenesis stimulated by testosterone. Right. That's all. Okay. So kita tak ada soalan KIV untuk uh, skor A3 set ni. Okay, set tiga ni. So, untuk besok, tolong bagi uh, apa nama ni, uh, perhatian ya. Untuk besok, uh, saya akan buat satu set saja. Awak ada program kan? So, saya akan start uh, Test saya pukul sembilan setengah dan, dan saya buat satu set saja Dekat DKB2 Okay saya akan buat skor A Saya akan buat oh no, no, no. Saya akan buat dua set Set keempat dan set kelima Ya tapi saya akan start lambat sikit Sembilan setengah okay. Sampai uh, sebelas setengah Ataupun ke 12 belah lah uh, Sebab pagi awak ada program kan Saya takkan start lapan setengah Alright itu sahaja Terima kasih semua Alright uh, Skut yang terakhir adalah Empat lima tujuh Empat lima tujuh That's all boleh isi attendance. Bye semua. Assalamualaikum. Bye. Sama-sama. Okay, bye semua. Assalamualaikum. Bye.